Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang tidak kita sedari, percayanya seorang lelaki berdiri di belakangnya seorang wanita yang hebat. Tanpa mengenal kekasih Allah Subhanahu Wa Taala, beliau dari Madinah menjadi wanita pertama yang memeluk Islam bersama suami dan anak-anaknya. Nusaibah, wanita Madinah pertama yang memeluk Islam. Begitulah tajuk dan tema novel yang saya akan kupaskan satu persatu sebentar saja lagi. Nama diberi Alia Naziha binti Ahmad Rizwan merupakan pelajar tingkatan 4 daripada SMK Alam Megah. Buku ini merupakan hasil tulisan daripada penulis kegemaran saya sendiri iaitu Abdul Latif Talib yang diterbitkan oleh Latif dan Keluarga Enterprise pada tahun 2020. Buku ini mengandungi 217 halaman muka surat yang bercetak dan mempunyai 20 bab. Selain itu, warna kulit buku ini berwarna hitam dan putih. Bagi saya, penggunaan warna kulit buku ini sangat sesuai dengan konsep. Hal ini demikian kerana erti warna hitam menurut psikologi antaranya ialah kekuatan, manakala warna putih pula menunjukkan rasa kedamaian dan kesucian. Saya memilih buku ini kerana kisahnya yang sangat menarik serta mengandungi nilai dan pengajarannya sangat bagus yang boleh kita jadikan sebagai tauladan dalam kehidupan. Buku ini mengisahkan tentang seorang sahabat wanita yang lagi berani iaitu Nusaibah binti Ka'ab. Beliau terkenal dengan nama panggilan Ummu Imarah yang merupakan salah satu contoh keberanian yang abadi. Beliau juga merupakan seorang pejuang Muslimah Islam yang pertama. Banyak jasa beliau yang telah terukir dalam perjuangan umat Islam. Walau bagaimanapun, beliau juga mempunyai rumah tangga bersama suaminya iaitu Zaid bin Asif. Dari pernikahannya, beliau memiliki dua orang cahaya mata iaitu Abdullah dan Habib. Namun, setelah pemergian suaminya tercinta, beliau kemudian dilamar oleh Ghaziyah bin Amr. Dari pernikahannya bersama Ghaziyah, beliau juga mempunyai dua orang cahaya mata lagi iaitu Tamim dan Kaulah. Sibukan beliau menguruskan rumah tangga, suami dan anak-anaknya tidak mengurangi peranannya dalam dakwah dan perjuangan umat Islam. Kisah kepahlawanan Nusaibah yang paling dikenang ialah sewaktu Perang Uhud di mana beliau menggunakan segenap keberaniannya membela dan melindungi Rasulullah SAW daripada ancaman. Bukan itu sahaja, pada perang tersebut, Nusaibah juga merawat dan mengubati umat Islam yang terluka ketika berperang. Selain Perang Uhud, Nusaibah bersama suami dan anak-anaknya juga ikut dalam peristiwa Hudaybiyah, Perang Khaibah, Perang Hunain dan Perang Yamamah. Dalam pelbagai pertempuran, Nusaibah bukan sahaja merawat atau mengubati umat Islam yang terluka ketika berperang. Malahan, beliau juga memegang senjata untuk menyambut serangan musuh. Setelah Rasulullah SAW wafat, sebahagian kaum Muslimin kembali murtad dan enggan berzakat. Khalifah Abu Bakar As-Siddiq segera membentuk pasukan untuk memerangi mereka. Abu Bakar mengirim surat kepada Musailamah yang terkenal dengan mengaku bahawa beliau merupakan seorang Nabi. Beliau menuju ke arah Habib, putera Nusaibah sebagai utusannya. Namun Musailamah marah dan menyiasat Habib dengan memerintahkan Sang Al-Gojo untuk memotong setiap anggota badannya sehingga syahid. Meninggalnya Habib meninggalkan luka dalam di hati Nusaibah. Namun, beliau tidak getar. Pada perang Yamamah, Nusaibah bersama putranya iaitu Abdullah bersama-sama memerangi Musailamah sehingga tewas di tangan mereka berdua. Walaupun sering menghadapi pelbagai cabaran dan rintangan, beliau tetap sabar dan berfikiran jauh untuk menyelesaikannya tanpa rasa dirinya diancam. Bagi saya penulisan dan penerbitan buku ini merupakan salah satu elemen dan usaha yang sangat baik yang perlu diteruskan buat sekalian umat bahawa terbuktinya wujud wanita yang kuat dan tabah seperti lelaki sejak dulu kala. Oleh itu, walaupun kita seorang wanita, kita mestilah berani dan teguh dalam mempertahankan hak kita dan melindungi diri daripada bahaya.
Masyarakat juga perlu memainkan peranan penting dengan menghargai dan tidak memandang rendah terhadap kaum wanita kerana wanita juga merupakan tulang belakang negara. Saya akhiri hujah saya dengan serangkap pantun. Pergi ke perpustakaan untuk membaca. Pulang ke rumah menaiki kereta. Nusaibah buku yang mesti dibaca. Penuh pengajaran dan ilmu yang tidak terkata. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera.